Kira-kira 100 pegawai dan staf Istana Negara tampil menghulurkan bantuan dan sumbangan kepada mangsa banjir di empat daerah di Selangor yang paling teruk terjejas iaitu Klang, Shah Alam, Hulu Langat dan Kuala Langat. Pengarah operasi pasukan bantuan bencana Istana Negara, Brigadier General Datuk Muhammad Zahari Yahya berkata, penubuhan pasukan bantuan itu adalah hasil cetusan yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Terdahulu mereka telah melakukan kerja-kerja pembersihan pasca banjir di rumah penduduk yang terjejas di sebuah taman di Klang, yang mana rumah itu memerlukan bantuan berkenaan memandangkan mangsa memiliki dua orang anak, orang kurang upaya OKU. Sekali pada setiap lokasi kami akan menghantar 20 ke 30 orang, semua terdiri daripada warga Istana Negara. Idea ini adalah idea daripada Kebawaduli Tuanku. Baginda telah menyatakan hasrat untuk membantu kawasan-kawasan bukan hanya di Selangor, cuma kalian akan mungkin bergerak ke negeri-negeri lain. Dalam hari itu, Ismail Sulaiman, 45 tahun, bersyukur dan mengucapkan terima kasih atas bantuan yang dihulurkan, memandangkan isteri beliau tidak dapat membantunya kerana perlu menjaga kedua-dua anaknya yang menghidap autism. Saya ucapkan terima kasihlah kepada MPK dan pihak Istana Negara datang membantu saya dalam keadaan memang tak tahu nak buat apa ke. Alhamdulillah, budi membantu saya dengan keadaan keluarga saya, anak-anak saya macam ni. Terima kasih.